Welcome back Shellhoster. Okay, kali ni kita akan main game PUBG Mobile lagi. Kita main TDM sebab TDM ni dia singkat. Godzilla vs Hidoran. Hidoran ke? Entah. Sebenarnya saya nak main. Nanti kalau ada rezeki kita beli phone yang storage dia besar, kita main lah. Kita main solo, main squad. Kita main TDM dulu sebab dia singkat. Mana sedap ni, KM lah sedap. Bising lah diorang. Kita tutup dulu eh. Kita dah kill 2, cuma ada orang backup dia. Enek Wong sing backup. Oh, ada orang snipe. Hai. Semua main kat sini, pengecut tu. Anjir. Ah. Reflect lambat. Nah, kita kebanyakan training reflect. Itulah. Aduh, lag. Naik baru 2 kill eh. Ah, dia 2 lawan 1. Mana boleh. Kalau aku main 1v squad tak apa lah. Anjir. Ah, ini sumpah. Kalah. Gisi kau tak tahu macam mana bisa kalah. Aduh, ni kalau record ni okey lah ni. Betul lah aku cakap. Ni kalau record tak ada macam ni. Ni record ke tak eh? Terrecord lah. Dah main pro macam ni. Anjir. Aduh. Kenapa siap record ke kalah? Aku tak faham lah. Tengok ah, 2 orang kan. Susah. 2 orang yang tak nak naik.
Ah. Select semacam eh. Okay, tak apa ni kita kalah. Wah, 5 minit main. Anjay. Okay, ni kita kalah. Ya Allah. Okay, tak apa dong victory. Oh. Tak, 10 kill. Okay, kan? 10 kill. Kalau boleh sih, okey lah. 10 kill. My mama don't like. Ish. Sedih bogey lah setiap hari. Tengok, merah tau. Platinum Ignea. Jahat betul. Tak, dia merah. Ha. Sebab kita record. Kalau kita tak record, dia tak merah. Pegang kamera. Ha, panas. Kamera pun panas. Ish, ini conker bukan. Conker lain. Conker dia macam saya punya. Macam gue punya. Cuma dia punya ketepi tu dalam. Ni KM eh. Sebab duduk barisan. Oscar L lah. Kita punya SKL Kudli tu dah habis. Hi. Ih, jangan ke depan sangat. Boleh reload di situ. Okay, sorry. Gua kagak biasa main. Ni pun gua baru menjinak-jinakkan menggunakan AKM. Ada orang kat sini. The slow-slow. Dah geram dah ni. Ambil yang 416. Ya Allah, rip aim. Sebenarnya korang nak jadi pro player, tak perlu melatih aim pun. Aim ni cuma asas lah untuk aim, recall semua tu. Killing spree from the red team. The red team streak has just been terminated. Cover me. Jangan pakai shotgun, goblok. Reloading.
Wah, kok kayak gitu ya? Dia dah tahu dah kita kat situ kan. Ya Allah, kamera jatuh. Okay, okay, sorry, sorry. Kita betulkan balik. Okay guys, sorry lah tadi kamera jatuh. Tak maaf. Dan saya tercarut tadi eh. Panas eh kat sini. Dia orang nak comeback tu. Oh, dah mati. Kita mula taktik sneak, snipe, snoop. Ui, sikit lagi. Okay, takpe, kita senang. Kita dah counter ke? Di sini? Tak kan? Cepat, come on, satu musuh lagi. Uish. Kenapa auto berdiri? Okay, kita victory. Okay, 1 minit eh. Dia crown tapi kill banyak. Aku kill paling sikit. Padahal ace wei. Ya Allah. Malu, malu. Okay guys. Sambung lagi tak eh? Dah 10 minit eh. Okay, cukuplah video sampai sini dulu. Sebab kita nak editing lagi. Okay, bye.